mendarat di lapangan terbang Langkawi. Begitu juga keselamatan anda dikanti berada di tempat duduk. Sekisi pasukan Kledo dipadamkan pesawat ini berhenti sebenarnya. Berhati-hati ketika membuka ruang pipanan di atas. Anda dibenarkan memasang telefon bimbit selepas pintu pesawat ini dibuka. Waktu tempatan sekarang adalah pukul 8.35 pagi dan suhu dilaporkan adalah 28 darjah Celsius. Bagi pihak